tantrum anak-anak. Biasalah kan dalam kehidupan kita as a parent, mesti kita melalui proses di mana anak-anak kita ni Hai, Assalamualaikum. Anda bersama dengan saya Dr. Hajah Azuraida Syahadan, pakar kepimpinan diri, keluarga dan organisasi dalam Borak Pa and Ma. Hari ini kita nak bercakap mengenai tantrum anak-anak. Biasalah kan dalam kehidupan kita as a parent, mesti kita melalui proses di mana anak-anak kita ni mengamuk, throw tantrum kan, sampai kadang-kadang kita rasa macam kita pun tak boleh nak sabar kan. Tapi tak apa, insya-Allah hari ini, perkongsian hari ini saya akan huraikan sedikit mengenai amukan ataupun tantrum dan bagaimana sebenarnya ibu bapa, kita sebagai ibu bapa mampu untuk membantu anak-anak kita menangani masalah tantrum ni, dan juga beberapa maklumat penting mengenai tantrum yang kita kena tahu mengenai anak-anak kita. Alright, yang pertama sekali kita kena tahu apakah itu tantrum, sebab kadang-kadang kita tak tahu, kita tak boleh nak bezakan pun kan tantrum ni dengan kesedihan kan. So basically tantrum ni adalah amukan. Basically tantrum ni adalah perkara biasa tau, yang rata-rata kajian berpendapat bahawa ianya merupakan sebahagian daripada perkembangan kanak-kanak. Maknanya dekat sini, sekali-sekala kita akan nampak anak-anak kita tantrum, anak-anak kita ngamuk, itu adalah normal. Apa yang tidak normal adalah bila mana anak kita lahir umur 1 tahun, 2 tahun, 3 tahun tak pernah ada tantrum, tak pernah rasa sedih, tak pernah rasa beremosi, tak pernah express emosi dia. Tak pernah ada orang kata tantrum tu sampailah ke sekolah. Itu basically tidak normal untuk perkembangan anak-anak. Ketika itu terjadi, kalau kita perasan macam anak kita ni tak pernah ada tantrum lah, itu maknanya ibu bapa kena cakna dengan perkembangan anak-anak kita tu, dan perlu mendapatkan rawatan daripada pediatrician, insyaAllah. So berbalik kepada apa itu tantrum. Tantrum ni sebenarnya merupakan satu tindakan yang basically menunjukkan perasaan marah atau kecewa, amukan kan. So basically tantrum ni dia mungkin berlaku masa bila? Masa anak-anak kita letih, lapar, tak selesa, ataupun masa mereka tak dapat apa yang diorang inginkan. Contoh kalau dia nak beli mainan, lepas tu kita as a parent cakap no, tak boleh beli. Masa itulah anak-anak kita tantrum kan. Ataupun masa kita nak hantar dia ke sekolah, dia kata dia tak nak pergi sekolah. Lepas tu kita drop juga dekat daycare. Lepas tu anak kita throw tantrum, mengamuk kan. So basically kita kena tahu situasi tantrum ni sebenarnya kalau dalam kalangan individu semacam saya, macam tuan-tuan dan puan-puan semua ni, ni adalah situasi biasa di mana kita sebenarnya mengekspreskan ataupun mengeluarkan emosi kita, rasa tidak puas hati kita, dalam erti kata lain macam kita memberontak lah kiranya kan. Tapi basically bila berlaku ke atas anak-anak, kita panggil lah tantrum. Itu adalah istilah mudah yang saya boleh explain kepada papa and mama di luar sana lah kan. Okay, so basically pada usia berapa sebenarnya tantrum ni sering terjadi? Usually kita kena tahu tantrum ni dia bermula pada usia anak-anak yang belum tahu membezakan betul dan salah, realiti dan fantasi. So basically dalam usia 1 tahun berlanjutan sehingga usia
4 tahun. So adalah common untuk kita tengok anak-anak kita yang berusia 2 tahun, 3 tahun throw tantrum, mengamuk, berguling-guling atas lantai. That's normal. So masa usia 4 tahun, masa usia ni perkembangan anak-anak kita berubah dan masa usia ni mereka dah tahu bezakan betul dan salah, realiti dan fantasi. Dan pada usia inilah kita digalakkan untuk hantar anak-anak kita ke sekolah kan. Jadi kita akan tengok tantrum dia menurun dekat sini. Sebab dia dah tahu dah kalau dia mengamuk, benda tu tak elok, benda tu salah kan. Jadi kena cakna pada usia 1 hingga 4 tahun, siapa yang ada anak kecil kat luar sana, banyak-banyakkan bersabar kerana kita memang kena menghadapi situasi anak-anak kita mengamuk, mengeluarkan emosi dengan cara throw the tantrum. Okay, persoalannya dekat sini yang ketiga. Kenapa anak-anak kita throw the tantrum? Kan? So basically tantrum ni macam saya bagi tahu sangat biasa berlaku ke atas anak-anak yang berusia 1 hingga 4 tahun kan. So kenapa terjadi? Sebab kemahiran sosial dengan anak-anak pada usia ini baru mula nak berkembang tau. So basically anak-anak kita ni sebenarnya dah ada emosi dari dia lahir lagi. Tapi dia tak tahu macam mana nak menyalurkan emosi tersebut. Jadi pada peringkat ni anak-anak kita sebenarnya dia dah faham pada peringkat usia ni apa yang dia nak. Lepas tu dia akan lihat cara dan tindakan ibu bapa tu sebenarnya akan memberi pengaruh kepada tindakan mereka. Contoh paling mudah masa anak kita baby kan, setiap kali dia menangis kita akan terus datang entertain dia. Kita akan bagi susu, kita akan peluk, kita akan sayang dia. Sebenarnya menangis tu adalah cara dia express emosi. Jadi anak-anak kita akan beranggapan bila mereka tantrum, menangis, ibu bapa akan datang dan pujuk. Jadi mereka akan membesar dengan pemikiran tersebut. Sebab tu bila dia meningkat usia 2 tahun, dia pun start menangis, dia pun start merajuk, mengamuk. Sebab apa? Sebab dia beranggapan masa dia baby, mak dia datang untuk pujuk dia kalau dia menangis. Jadi sekarang kalau dia throw tantrum, mesti mak akan datang untuk pujuk juga. Kalau dia mengamuk-ngamuk, nakkan mainan, mesti mak akan belikan. Jadi itu yang anak-anak kita faham sedari baby. Cuma dekat sini kita yang tak berapa nak faham kenapa tiba-tiba anak kita ni suka mengamuk. Tidak. Basically, dari baby lagi, the way we treat them telah membentuk tantrum tersebut kan. Jadi dia akan beranggapan, inilah cara sebenarnya kalau nak express emosi. Kalau nak apa yang kita nak, kita kena menangis, kita kena mengamuk. Sebab masa baby, that's how kita punya anak-anak react kan. Dan kita pun datang terus entertain anak-anak kita. Okay, so basically tantrum ni adalah salah satu cara yang ditunjukkan oleh anak-anak kita untuk bagi kita faham mengenai emosi diorang, kehendak diorang, keperluan diorang. Dan kalau kita tak faham, masa itulah mereka akan throw the tantrum tu. Mereka akan macam throw tantrum kan. So kanak-kanak basically yang berusia lebih tua daripada 4 tahun sebenarnya cenderung juga untuk mengalami tantrum. Tapi dia bukanlah bergolek-golek atas lantai lagi. Dia cuma dalam keadaan emosi marah. Dia mengeluarkan lebih banyak emosi marah dan melemparkan emosi tersebut dengan cara mungkin sepak meja, baling buku kan. Itu tantrum anak-anak yang lebih dewasa. Kenapa? Sebab itulah cara mereka mengeluarkan atau mengekspresikan perasaan mereka. So sebagai ibu bapa, sebenarnya kita kena bagi perhatian kepada tantrum ni sekiranya tantrum tersebut berlanjutan dan tidak dapat dikawal. Sangat penting untuk kita tengok. Selalu kita akan tengok anak-anak kita tantrum dalam tempoh macam 1 minit hingga paling lama 10 minit lah kan. So kalaulah ada anak-anak kita yang tantrum sampai 12 jam, kiranya macam dari pagi dia mengamuk, menangis, tak berhenti-henti inginkan sesuatu, sampai petang, sampai malam tak berhenti, maka kat situ kita sebagai ibu bapa kita kena bagi perhatian sebab ianya bukanlah satu amukan ataupun penyaluran emosi yang normal. Okey, dan yang terakhir sekali yang saya ingin kongsikan dengan papa, mama di luar sana, bagaimana sebenarnya kita sebagai ibu bapa mampu mengawal ataupun mengatasi
masalah tantrum ni. Sebab ramai yang mengalami situasi ni kan, even saya sendiri pun ada anak kecil, saya mengalami situasi ni. Okey, saya akan kongsikan beberapa cara. Yang pertama, sebenarnya kita kena kenal pasti punca. Apakah yang menyebabkan anak kita tantrum dan cuba untuk bertoleransi dengan punca tersebut. Sekiranya macam mungkin kita perasan anak kita ni kalau lapar dia tantrum. Kita bagi dia makan sebelum dia lapar. Macam tu. Yang kedua, kita kena cuba untuk faham emosi anak-anak kita lah. So bila mana dia sedih, bila mana dia sejuk, bila mana dia rasa inginkan sesuatu, so kita cuba faham emosi. Sebab bukan apa, anak-anak pun ada emosi sama macam kita orang dewasa. Jangan anggap kita je ada rasa marah, kita je rasa nak benda kan. Mereka pun nak juga, mereka pun ada rasa marah. Yang ketiga, cuba untuk cakap ataupun memahami mengenai apa yang situasi yang sedang berlaku dan cakap dengan anak-anak kita cara yang terbaik. Sebagai contoh, kalau saya selalu cakap dengan anak saya, Mikael, that's not the right way. Kalau kita cakap, kadang-kadang kita rasa anak-anak kita tak faham. Tapi percayalah, seawal usia 2 tahun, anak-anak kita akan faham apa yang kita cakap. So sebagai ibu bapa kan, kita be sure lah kita pun mesti mampu mengawal perasaan kita tau. Janganlah anak tantrum, kita pun tantrum. Anak marah, kita pun marah kan. So in this situation, make sure kita bertenang, stay calm. Lepas tu kita acknowledge anak-anak kita ni ada emosi. Lepas tu kita kena faham sekiranya kita marah, itulah behavior yang akan ditiru oleh anak kita. Jadi adakah kita nak anak kita menjadi seorang yang pemarah? Kan? Tak nak kan? Jadi kita acknowledge perkara tersebut bahawa anak-anak kita pun ada emosi kan. So yang terakhir sekali yang saya boleh advise adalah bila mana kita rasa kita tak boleh nak deal dengan situasi tersebut, kita minta bantuan daripada individu yang dekat dengan kita, mungkin suami, isteri ataupun individu lain untuk deal dengan anak kita. Sebab bila kita marah, emosi kita tak stabil, kita tak boleh nak uruskan anak-anak. Jadi ambil masa time out diri sendiri 2 minit, pergi minum air, pergi masuk dapur sekejap, lepas tu baru datang balik, insyaAllah. Alright, diharapkan perkongsian untuk Borak Pak kali ini mampu memberi manfaat kepada semua pendengar yang sedang mendengar, insyaAllah. Terapi minda, positifkan diri anda. Semoga bermanfaat, dikongsi bersama. Assalamualaikum. Sebelum saya terlupa, saya Dr. Hajah Azuraida Syahadan, Pakar Kepimpinan Diri Keluarga dan Organisasi. Saya ingin mengucapkan tahniah kepada Pak Enma selamat menyambut ulang tahun ke-22 tahun. Semoga sentiasa sukses selalu dan sentiasa menjadi rujukan kepada para ibu bapa di luar sana. InsyaAllah teruskan memberi yang terbaik dalam menyebarkan ilmu parenting kepada semua individu di luar sana. Sekali lagi, sukses terus maju jaya kepada Pak Enma. #Infinity Cinta.